Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Pada hari ini, saya Abdul Muhaimin bersama ahli kumpulan saya akan menerangkan tentang topik 2 iaitu differentiation yang melibatkan aplikasi untuk mencari stationary points dan rate of change. Ini adalah ahli-ahli kumpulan kami. We go into introduction. Differentiation is a fundamental concept in calculus that allow us to analyze how a function changes. It involves finding the derivative of a function which represent its rate of change at any given point. One application of differentiation is finding the maximum and minimum point of a function. This point represent the highest and lowest value of the function. Respectively, they are crucial in optimization problem where we aim to maximize or minimize a certain quantity. Additionally, differentiation help us calculate the rate of change of a function at a specific point. This rate of change represent how fast the function is increasing or decreasing at that point. Saya akan menerangkan soalan 1. Find the stationary points, determine their nature and sketch the graph for, iaitu y sama dengan 3s kuasa 2 tolak 6s. Kita akan differentiatekan kepada dy dx. 6s ni dapat daripada 2 kuasa 2 ke depan akan darab menjadi 6s. Apabila seterusnya untuk mendapat negatif 6, kita akan tolak 6s daripada kuasa 1, depan s akan hilang. So dy dx akan menjadi 6s tolak 6. Seterusnya kita akan mencari stationary point. Dy dx sama dengan kosong. Dy dx adalah 6s tolak 6. 6s tolak 6 sama dengan kosong. Negatif 6 pergi ke depan akan menjadi positif 6. Lepas tu bahagi dengan 6 akan menjadi 1. So kita dah dapat jawapan untuk s adalah 1. Jadi kita ambil daripada atas balik untuk ke bawah, kita masukkan 1 ke dalam s. Apabila kita tekan dalam kalkulator, kita akan mendapat jawapan negatif 3. Jadi stationary point adalah x sama dengan 1, y sama dengan 3. Untuk mencari nature of point, dy dx sama dengan 6s tolak 6. Kita akan ambil daripada yang atas tadi yang dah differentiate. Lepas tu kita differentiatekan lagi, akan menjadi 6 lebih daripada kosong. Dia lebih daripada kosong, so kita akan dapat jawapan dalam minimum. Jadi stationary point adalah x sama dengan 1, y sama dengan 3. Jadi dia dalam minimum point. Setelah membuat stationary point, kita akan membuat lakaran graf. Kita dapat lihat skala yang digunakan untuk paksi x adalah 1 berskala 1, begitu juga dengan paksi y. Berdasarkan soalan sebelum ni, kita mendapat bahawa stationary point adalah 1, negatif 3 adalah minimum point. Jadi graf untuk minimum point adalah melengkung ke atas seperti U atau senyum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, yang saya Abdullah Muza. So kita akan sambung soalan kau tadi, mastermind ni tadi. So satu lagi, find the stationary point, determine their nature and sketch the graph for y equals to 2s kuasa 3 tolak 2s kuasa 2 tambah 4. So benda pertama sekali yang kita kena buat adalah kita kena mendifferentiatekan fungsi y kita. So bila kita differentiatekan fungsi y kita akan bawa kuasa ke depan dan kuasa akan ditolakkan dengan 1. So macam ni, 2 darab 3, consider 3 tolak 1, so dapat 16 kuasa 2. Ni 12 darab 2, consider 2 tolak 1, jadi negatif 24x. So 4 ni kalau kita differentiatekan nanti, kita dapat kosong. So untuk mencari stationary point, kita perlu pensamakan dy dx kita sama dengan kosong. So dy dx kita tahu tadi adalah 6s kuasa 2 tolak 24x. So bila kita samakan 6s kuasa 2 tolak 24x sama kosong, kita boleh menggunakan kaedah darab silang. So bila kita darab silang, kita ni darab silang, so dapatlah 6s tambah kosong dengan s tambah 4. So s sama kosong sama kosong, so s sama kosong. So s tolak 4 sama kosong, so
nanti S akan dapat 4. So S kita adalah kosong dengan 4. So kalau kita guna cara lain, kita boleh tekan guna kalkulator. So untuk tekan guna kalkulator, tekan mode lagi, tekan EQN, tekan tepi, tekan degree 2. So nilai A kita adalah 6, dengan B adalah negatif 24. So kita adalah kosong. So S kita adalah kosong dengan 4. So kita dapat S kosong dengan S4. So bila kita dapat nilai S, kita perlu memasukkan nilai S kita ke dalam fungsi Y kita untuk mendapatkan nilai Y. So kita masukkan Y S sama dengan kosong. So Y sama dengan 2 darab kosong kuasa 3 tolak 12 dalam kosong kuasa 2 tambah 4. So kita dapat jawapan Y sama dengan 4. So bila kita masukkan S ke dalam fungsi Y kita, akan dapat 2 darab 4 kuasa 3 tolak 12 darab 4 kuasa 2 tambah 4. So kita dapat Y sama dengan negatif 60. So oleh itu stationary point kita adalah 0, 4 dan juga 4 negatif 60. So apabila kita dapat stationary point kita perlu menentukan sama ada stationary point kita ini adalah maksimum atau minimum. Untuk menentukan sama ada stationary point kita adalah maksimum atau minimum, kita perlu mendifferentiasikan lagi fungsi dy dx kita, iaitu dy dx kita dapat yang ni 6x kuasa 2 tolak 24s. So kita kena differentiasikan lagi sekali dan kita akan dapat 12x tolak 24. So bila kita dapat bila kita telah mendifferentiasikan fungsi dy dx kita perlu memasukkan nilai S daripada koordinat yang kita dapat tadi ke dalam fungsi dy d kuasa 2y ds kuasa 2. So bila kita masukkan 12 nilai X kita kosong tolak 24. So kita akan dapat negatif 24. So negatif 24 ni adalah kurang daripada kosong. Kalau kurang daripada kosong, maksudnya koordinat kita adalah yang kita dapat adalah maksimum. So kita masukkan pula titik koordinat yang kedua, iaitu 4 negatif 60 ke dalam fungsi d kuasa 2y per dx kuasa 2. So bila kita masukkan 12 darab 4 tolak 24, kita akan dapat 24. So 24 ni adalah lebih besar daripada kosong. So kalau lebih besar daripada kosong, maksudnya koordinat titik yang kita dapat tadi adalah minimum. So oleh itu SP04 ialah maximum point dan SP4 negatif 60 is a minimum point. So ini adalah lakaran graf untuk soalan 1B. So jika kita dapat lihat di sini, skala yang digunakan pada paksi X adalah 1,5, manakala skala yang digunakan pada paksi Y adalah 1,10. So kita tahu bahawa stationary point 04 adalah maximum point, manakala stationary point untuk 4 negatif 60 adalah minimum point. So kita tahu bahawa graf untuk maximum point adalah melengkung ke atas, atau kita boleh lihat seperti bentuk murau. Graf untuk minimum point pula adalah melengkung ke bawah seperti bentuk kita senyum. So apabila kita menggabungkan dua graf tersebut, inilah hasilnya. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Tidin Muhammad Jeffrey. Hari ini saya nak membentangkan tentang soalan 2A yang berbunyi, a cone has a height of 8 cm. Its base radius change at the rate of 0.6 cm per second. Find the rate of change of the volume when the base radius is 5 cm. Ketinggian dia ialah 8 cm dan dia punya tapak, dia punya radius 5 cm. Okay. So
langkah pertama yang kita perlu buat ialah cari DR per DT. DR per DT ni sama dengan 0.6 ni. Okay. Lepas tu R sama dengan 5 cm radius. Okay, so seterusnya kita perlu cari volume untuk dapatkan dV per dt. Volume ni kita gunakan formula 1/3 pi r kuasa 2 H. Okay, so dV per dt ni kita tak tahu. Untuk dapatkan dV per dt, kita guna formula ni lah. dV per dt sama dengan dV per dr darab dr per dt. Okay, so dr per dt kita dah dapat 0.6 cm second ni. Kita kena cari dV per dr. Untuk cari dV per dr, kita kena cari volume dulu. Volume sama dengan 1/3 pi r kuasa 2H. So H tu tukar dengan 8 cm ni. Lepas tu dapat 8/3 pi r kuasa 2. Lepas tu differentiatekan ni, dapatlah 8/3 darab 2 pi r kuasa 2 tolak 1. So pada differentiate ni buat depan, lepas tu dia punya ni tolak 1. So jadi 16/3 pi r. Okay. Jadi kita pergi ke sini. Selepas dah dapat dV per dr, kita buat macam formula ni, kita masukkan dia. So 16/3 pi r darab 0.6. Lepas tu R ni tukar dengan 5 cm, dia punya base, radius dia. Lepas tu 16/3 pi darab 5 darab 0.6 cm second, sama dengan 80/3 pi darab 0.6. Dan final answer dia ialah 16 pi cm 3. Itu saja. Assalamualaikum, my name is Muhammad Razif and I will explain question 2B. Okay, the question is, given that a rectangle has two sides 4x and 8x respectively, and the area of the rectangle changing at the rate of 4 cm square per s. Find the rate of change of the x when the area is 81 cm square. Okay, first, dA per dt is equal to 4 cm square per s. Area is equal 81 cm square. Dx per dt equal to unknown. Okay, dx per dt equal dx per dA times dA per dt. If area is equal to 8x open bracket 4x close bracket, area equal to 32x the power of 2. dA per dx is equal 64x. dx per dA equal 1 per 64x. 32x is the power of 2 is equal 81, and we bring the 32 to the right, so we can get x with the power of 2 is equal 81 per 32. So we bring the power of 2 to the right. X sama dengan punca kuasa 81 per 3/2. So we get x equal 1.59. Okay, dx per dt is equal 1 per 64x times 4 cm the power of 2 per s. After that, 1 per 60x sub x equal 1.59, and we get 1 per 16 open bracket 1.59 close bracket, so we get 0.039 cm per s. That's all from me. Thank you. For conclusion, to sum up, the process of differentiation allows us to find maximum and minimum points of functions by identifying crucial points
where the derivative is zero or undefined, then analyze their nature using the first or second derivative test. These critical points represent potential maximum or minimum points, and further examination determines their exact nature. Additionally, the derivative provide insight into the rate of change of a function, indicating how it is changing at any given point. This understanding of rate of change is crucial in various fields, including physics, economics, and engineering, enable us to analyze and optimize systems and processes.